Assalamualaikum, hari ini saya akan tunjukkan cara macam mana nak buat ulasan barang yang dibeli kat TikTok Shop. Saya akan jawab komen daripada Abu. Pertama sekali, pilih peti masuk. Pilih aktiviti. Message package dihantar akan muncul selepas kita menerima barang. Pilih message package dihantar. Tuliskan ulasan dan beri bintang kepada produk yang kau orang beli. Selepas tulis ulasan dan beri bintang, boleh pilih sama ada ulasan ada nama atau tanpa nama. Kau orang juga boleh letak gambar produk dan pilih serah untuk pastikan ulasan kau orang muncul. Sekian video tutorial daripada saya. Jumpa lagi di video seterusnya. Jangan lupa like, komen dan subscribe channel OK. Bye.